Meu porra, galera. Dia kalau ambil gambar, dia kena ambil muka. Dia kena ambil kat ni. Ambil gambar tu. Lawak gini. Makin tak gini tu. Lama tak lagi. Li. Ya. Ambil gambar ni. Yeah.
sengaja ni. Ha. Ucap apa sama ayah ya? Ada nak ucap? Terima kasih kerana menjemput kami di pagi hari raya tu. Pasir kodok ni apa cik? Pasir kodok. Pasir? Pasir apa? Lagu mana? Apa ni Cik Sni? Sni? Hah? Ambil balik. Cik Sni ambil balik. Ha, ha, ha. Cik, cik ambil cik tanda ke sana? Ni, di tu ni? Ah, tak apa, pandai kita urus urusan pandai dah. Special. Pak kabel saja.